Hello, Assalamualaikum. Okey, pada video kali ini saya nak kongsikan tips bagaimana you nak pilih produk penjagaan diri. Contohnya macam sabun, you punya shampoo, you punya lotion, you punya pencuci muka. Okey, macam mana you nak pilih produk yang selamat. Okey, firstly you all kena tahu apakah definisi selamat. Okay. Adakah kalau produk tu ada job sirim, ia selamat? Ada KKM certified, ia selamat? Ataupun sekarang ni famous kan, semua nak organic. Okay, so you see nampak perkataan organic pada botol tu, you rasa, oh, ini selamat. Adakah ia betul-betul selamat? Okay, kenapa kita kena concern produk kulit tu selamat atau tidak? Sebab apa-apa yang kita apply pada kita punya kulit, dia akan terus masuk ke dalam kita punya saluran darah, kita punya bloodstream. Kita tahu darah berjalan ke seluruh badan kita, dari hujung rambut ni sampailah ke hujung kaki. Jadi kalau kita sapu banyak bahan kimia pada kita punya kulit, bahan kimia ni yang dah masuk dalam kulit, masuk ke dalam kita punya saluran darah, dia akan berjalan lah ke seluruh badan kita, daripada hujung rambut tu sampailah kita punya hujung kaki. Orang cakap sikit-sikit lama-lama jadi bukit. So kalau lama-lama bahan kimia ni dah build up dalam kita punya saluran darah, akan ada masalah kesihatan bila digunakan dalam jangka masa yang lama, yang panjang nanti. Okay, jadi itulah sebabnya kita kena concern, kita kena tahu apa benda yang ada dalam produk tu untuk kita sapu pada kulit, dan apakah kesannya jika kita gunakan produk tu pada badan kita. Okay, very important. Okay, so apakah definisi selamat sebenarnya? Bagi saya, okay, kalau tak kisahlah, okay, produk itu produk makanan ke ataupun produk sapu pada kulit ke kan, kalau dia cakap this product is not safe for babies, okay, produk ini tidak selamat untuk bayi, ataupun this product is not safe to consume by pregnant women, contohnya kan, untuk apa, tidak selamat digunakan, tidak direkomend digunakan untuk ibu yang mengandung, okay, ataupun produk ini this product is not safe for sensitive skin kan, itu dah menunjukkan yang produk itu sebenarnya ada banyak bahan kimia. Okay, ya, memang saya bukan bayi, ya, saya bukan saya tidak mengandung, saya tidak ada mengalami masalah kulit sensitif, tetapi dengan adanya warning sebegitu menunjukkan memang adalah bahan kimia yang berbahaya pada produk itu. Okay, itu adalah satu tips lah. Okay, kalau you nak pilih produk, try to avoid this kind of products yang ada perkataan warning-warning macam tu lah. Okay, yang tak safe for babies, yang tak safe for pregnant women. Kenapa? Habis tu kita ni kebal sangat ke? Kulit kita ni kebal sangat ke? Sampai, well, you know, faham tak? Okay, jadi itu satu tips lah. Okay, yang kedua bagi saya, produk itu perlulah berasaskan daripada tumbuh-tumbuhan. Sebab apa? Tumbuh-tumbuhan ni ia lebih selamat digunakan compared to produk yang berasaskan bahan kimia. Okay, produk yang ada banyak mineral oil, yang menggunakan mineral oil sebagai kandungannya. So these are bahan-bahan yang tidak semula jadi, tidak selamat digunakan. Okay, tips yang ketiga, kita perlu tahu produk yang digunakan dalam bahan yang digunakan dalam produk itu, dia mudah diuraikan, mudah terbiodegradasi. Produk-produk yang biodegradasi ni maksudnya ia mesra alam. Jadi kalau kita campak kat laut pun dia tidak merosakkan hidupan laut ataupun the nature, dia tak merosakkan nature. Kalau ia tidak merosakkan nature, ia tidak merosakkan badan kita juga. So itu adalah tips yang simple lah, okay, yang saya boleh kongsikan macam mana you nak pilih produk untuk kulit. Okay,
Okey, ada satu keratan akhbar Metro, tak silap saya, tajuk dia bayi diracun dalam rahim. Bunyi macam kejam betul kan? You racun bayi ni, dalam rahim lagi you dah racun. Tapi sebenarnya bukanlah kita cocok apa-apa ke masa bayi tu still dalam kandungan, tidak. Ia disebabkan penggunaan bahan-bahan kimia yang sangat banyak oleh ibu yang mengandung itu. Okey, ini ada dalam keratan akhbar tu sendiri, dia ada katakan dia telah menjalankan kajian terhadap 40 ibu yang mengandung, dan juga kajian dijalankan ke atas uri bayi. Ada 30 uri bayi yang dijalankan ujian. Menurut kajian ini, didapati dalam hampir semua darah ibu dan bayi ada bahan kimia yang berpunca daripada satu bahan personal care macam sabun, shampoo, minyak wangi dan kosmetik, makeup. Sebenarnya dalam produk-produk ni ada banyak sangat bahan kimia yang berbahaya yang akan merosakkan bukan sahaja ibu tetapi pada janin itu sendiri. Dan kedua, kajian yang dijalankan ke atas uri bayi menunjukkan ia mengandungi sekurang-kurangnya 5 ke 35 jenis bahan kimia yang berbahaya. So you nampak pentingnya pemilihan produk yang betul, yang selamat, yang betul-betul selamat. Jadi untuk ibu di luar sana, bapa, ibu saudara, bapa saudara, atuk, nenek, kawan, adik, kakak di luar sana, abang, kalau you dah tahu informasi ni, please spread it around, bagi tahu mereka, share dengan lebih ramai orang tentang kepentingan memilih produk yang betul, produk yang betul-betul selamat digunakan. Sebab apa? Dia akan merosakkan kita punya sistem badan, bukan merosakkan kulit saja, tetapi kesihatan kita juga jika digunakan dalam jangka masa yang panjang. Saya nak sharekan tentang penggunaan silikon dalam kebanyakan produk shampoo. Shampoo ataupun lotion. Silikon ni digunakan banyak pada produk-produk ini untuk memberi efek silky smooth. Rambut tu nampak macam lembut, beralun saja. Tetapi hakikatnya silikon ni dia akan buat satu coating yang halus pada kita punya rambut. Dia macam coating kan, nampak macam rambut kita licin, tetapi sebenarnya tidak, dia adalah lapisan silikon. Dan lapisan silikon ini dia tidak telus air, jadi sangat questionable untuk orang Islam terutamanya. Produk-produk yang tidak telus air ni kan, kita perlu ambil tahu pasal produk yang kita gunakan. Selain daripada membuat rambut kita jadi kering dan tebal, sebab dah ada lapisan coating tu kan, dengan adanya silikon dalam kita punya shampoo contohnya, membuatkan kita punya kulit kepala tu tak betul-betul bersih lah, sebab dah ada lapisan silikon tu. Dan ia akan menyumbatkan kita punya kulit kepala, pori kulit kepala kita, sebab air tak boleh nak masuk. Jadi sebenarnya you nak rambut beralun-alun lembut, tapi akan merosakkan you punya kulit kepala, dan lama-lama akan buatkan you punya rambut gugur, kulit kepala jadi sensitif dan macam-macam lagi masalah. So lepas ni please check your product, check your shampoo, check your ingredient, ada tak perkataan silikon ataupun hujung dia con tu lah, C-O-N-E, dimethicone, apa-apalah kan yang hujung dia tu con tu, C-O-N-E. Kalau ada, please cari alternatif lain, tukar pada produk yang lebih selamat, sebab kita tahu dia tak memberikan kesan yang baik pun pada kesihatan kulit kepala kita. Satu lagi info tentang bahan yang banyak digunakan pada produk-produk ini ialah mineral oil. Sebaiknya pilih produk yang berunsurkan tumbuh-tumbuhan.
kan yang menggunakan minyak daripada tumbuh-tumbuhan dan bukannya daripada mineral. Mineral ni sebenarnya daripada petroleum lah. Petroleum ni dia tidak dapat meresap dalam kulit. Jadi dia akan buatkan kita punya kulit tu tersumbat, pori kulit tersumbat, which is of course tak sihat lah nanti kulit kita. Okay, so kita dah share tips macam mana nak pilih produk yang selamat. Okay, kita pun dah share bahan-bahan yang berbahaya pada produk-produk yang perlu you avoid. Sekarang ni saya nak perkenalkan dengan semua orang tentang kita punya V-Care series. Boleh nampak ke tidak dekat sini kita punya personal care series daripada Xuanho. Kita ada dekat sini shower gel, dan kita ada foaming dew. Comel je foaming dew ni, dia untuk membersihkan muka. Foaming dew ni dia mengandungi 8 jenis asid amino. Nampak je kecil tapi very good untuk membersihkan kulit muka. Asid amino ni dia merupakan sama dengan kita punya kulit. Jadi mudah untuk asid amino ni nak bersihkan kekotoran pada kulit muka lah, kulit muka especially. Okay, this is kita punya very cute pembersih muka. Tengok saiz kecil je, sesuai kalau you nak masukkan dalam bag, bawa pergi office ke kan. Kalau masa tengah hari tu nak cuci muka, bawa ni. Cute je, simple je. Tapi cute pun dia punya effect tu very nice. Dan of course lah kan, dia tidak mengandungi bahan-bahan yang merosakkan kulit. In fact, dia sangat-sangat bagus untuk merawat lagi kita punya kulit, sebab dia ada ekstrak aloe vera, ada chamomile nak tenangkan kulit yang meradang, okay, ada licorice, so very good. Okay, next saya nak share tentang kita punya body lotion pula. Okay, body lotion ni sangat bagus kalau lepas mandi tu. Okay, lepas mandi you apply lotion ni pada kulit. Kalau you ada masalah kulit, masalah alahan, alergi, eczema, psoriasis ataupun apa-apalah kan masalah kulit tu, you sapu lotion ni very good. Sebab apa? Dia ada banyak sangat minyak yang sangat bagus untuk, bukan saja untuk mencantikkan kulit, merawat kulit juga. Okay, ada olive oil, ada grapeseed oil, ada sunflower oil, avocado oil, yang banyak lagi lah. Very good, sangat-sangat bagus. Dan bau dia pun sedap je, bau bunga lah kan. Bau bunga, bukan bau chemical. So very nice kita punya body lotion. Okay, kita tak menggunakan mineral oil, tapi hanya oil daripada tumbuh-tumbuhan sahaja. Okay, next, sepatutnya saya cerita pasal shower gel dulu kan. Kita nak mandi, kita pakai shower gel. Okay, shower gel ni pun of course lah, macam saya cakap tadi, semua produk V-Care ni daripada sumber tumbuh-tumbuhan. Okay, tak ada benda-benda yang merosakkan kulit ke tidak. In fact, kalau orang yang sangat-sangat kulit kering kan, you recommended to gunakan shower gel ni. Mandi, you boleh, in fact kalau biasanya untuk orang yang kulit kering ni, dia tak boleh nak mandi kerap sangat. Tapi kalau macam dekat Malaysia kan panas kan, kadang-kadang kita nak mandi 3 kali sehari. Selamat je you nak gunakan shower gel ni, because dia tak akan mengeringkan you punya kulit. In fact, dia akan lagi moist you punya kulit. And of course lah, dia ada sifat merawat kulit itu sekali. And then next, kita punya penjagaan rambut. Kita punya daily care. Daily care ni untuk rambut yang biasalah, yang tak bermasalah, boleh gunakan hari-hari. And then kita ada juga scalp care. Scalp care untuk mereka yang ada masalah kulit kepala. Okay, gatal, untuk eczema pun bagus juga guna. Dia ada vitamin B untuk menjaga kesihatan kulit kepala. Dia boleh kuatkan kita punya rambut dan mengurangkan split end. Okay, and dia ada mentol juga, so dia rasa refreshing je, sejuk je bila pakai ni scalp care. And then of course kita ada hair serum. Hair serum ni untuk bantu rawat kita punya kulit kepala. Dia tak buat kita punya kepala bau busuk. Sometimes kan kalau kita pakai tudung kan, the whole day kita pakai tudung, sometimes kalau, especially kalau kita banyak keluar, and then
boleh buat kepala tu berbau, tapi kalau kita pakai hair serum ni dia akan mengurangkan bau tu, bau yang tidak sedap tu lah. Okay, and of course dia, macam saya cakap tadi, dia ada banyak sangat bahan-bahan yang bagus untuk merawat kulit kepala. Kalau you nak tahu lebih lagi tentang bahan-bahan yang ada dalam produk ni, you boleh PM, you boleh call, you boleh email, you boleh WhatsApp saya, tak ada masalah. Saya boleh forward you the info, okay, tentang kebaikan setiap produk VCare kita lah. Okay, and last sekali ialah kita punya ubat gigi. Okay, ubat gigi ni saya buka lah, saya tunjukkan. Okay, so dia ubat gigi, dalam dia color hijau, tapi ni saya tak buka lagi. Okay, sayang nak buka. Dia ada seal tu, aluminium seal untuk pastikan hygienik. Okay, so tak buka lagi lah ni. Dan ubat gigi ni very special, dia bukan hanya untuk gosok gigi. Okay, kalau you ada masalah gigi sensitif, gum sensitif, ada masalah nafas berbau, gigi bengkak ke apa-apalah kan tentang gigi, dia memang very good. Okay, sangat-sangat bagus. Okay, kita punya ubat gigi ni dia ada neem extract dengan miswak extract. Okay, dia ada juga Ganoderma lucidum yang boleh bantu tingkatkan kita punya sistem imun mulut. Okay, dia ada peppermint oil, ada aloe vera juga. So actually bahan dalam dia sangat-sangat bagus untuk bukan sahaja menjaga kesihatan mulut, tetapi bagus juga untuk menjaga kesihatan kulit. Kalau contohnya you luka ataupun gatal-gatal, you sapu dengan green tea ni. Walaupun ubat gigi boleh juga sapu. Kalau luka dia akan cepat elok. Kalau gatal-gatal dia akan kurangkan rasa gatal-gatal tu, ataupun terus tak rasa gatal dah. Baru-baru ni ada saya punya downline ada masalah kayak. Okey, dia pun sapu green tea ni, dia campur sikit dengan kopi, sebut kopi CEO. Sebab apa? Kayak tu dia attack kita punya sistem saraf. Jadi campurkan dengan kopi sikit, sebab kopi tu ada kafein kan dalam dia. Kafein boleh bantu untuk tenangkan saraf tu yang tengah sakit tu, dia tenangkan. Campur dengan green tea, so dia akan cepat keringkan kayak tu, dan of course kurangkan rasa sakit. Sebab sebenarnya sakit sangat kayak ni, saya tahu sebab saya pernah kena. So itulah sedikit sebanyak tentang VCare series, okay, tentang penjagaan, tips pemilihan produk, tentang bahan-bahan yang you perlu aware supaya tidak ada dalam you punya produk yang you gunakan sekarang ni. Jadi kalau you tak tahu mana nak cari pengganti untuk produk-produk you yang membahayakan kesihatan you sekarang, tak payah risau lagi, because we have this VCare series. InsyaAllah it's very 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 good untuk orang yang ada masalah kulit sensitif, dan of course lah untuk orang yang tak ada masalah kulit yang normal pun sangat bagus untuk digunakan, because memang tidak ada bahan-bahan yang membahayakan kesihatan. Okay, jadi itu saja yang saya nak kongsikan pada video kali ini. Semoga info yang saya kongsikan ini bermanfaat. Kalau anda rasa ia sangat bermanfaat, please share it around. Dan kalau siapa-siapa yang nak dapatkan produk ini pun boleh just contact saya. InsyaAllah saya akan bantu untuk dapatkan produk ini untuk you all. Okay, Assalamualaikum.